Hai, nama saya Vera. Saya promotor dekat kedai Chia Cotton Chic. Kedai ni buka dalam 8 tahun lebih. Kita jual baju off season. And then ini style Australian. Kita buka pukul 11 sampai pukul 7.30. Kita ada jual cotton dress macam ni. Casual dress. Tengok. Lepas tu kita ada party dress, party. Macam ni. Lepas tu ada cocktail dress. Kita ada banyak kasut juga. Tengok. Ada boot. Accessory. Lepas tu kita ada banyak plus size. Plus size. Ini sport baju dengan seluar dia. Tapi seluar tak boleh try punya. Accessory banyak. Kita ada winter jacket. Kita ada scarf juga. Silk.